kalau beberapa badan dah ni memang dah kata hari-hari diorang datang. Ada. Tak kira bangsa. Yeah. Ada India, ada China. Semua daripada luar Johor pun ada. Pelajar UTM pun ada. Ada. Luar Johor. Ha, daripada luar Johor. Apa cita-cita kalau dah lepas sekolah? Polis. Mana polis? Polis saya ke belakang. Yang jangka hayat dia 6 bulan ataupun 7 bulan kami dah boleh azri balik. Oh. Dia 6-7 bulan. Dia kena tanam balik semula. Balik tuan-tuan. Kata kalau nak lain kali nak datang lagi sini.